kepada semua. Pada hari ini, kumpulan kita akan mempamerkan rumah kediaman yang kreatif. Nama kumpulan kita ialah Smarty. Rumah ini direka oleh Azmi, Anushka, Janini dan Afina. Rumah kita dibuat daripada pelbagai bahan seperti kotak, kertas, toothpick, hot glue, gum, kain fabric, gunting, hiasan dan cat warna. Rumah kita mempunyai ruang tamu, bilik tidur, bilik tandas dan balkoni. Rumah kita ada 5 pintu dan 5 tempat tingkap. Bilik tidur, tandas, ruang tamu. Sekian, terima kasih.